Hai, bertemu lagi di rancangan Kak Min. So, hari ni Kak Min nak share dengan you all tentang baju eh. Okay. Kak Min rasa baju ni kira bagus juga. You all boleh beli nanti dan letak dekat pokok. Okay. Yang ini adalah baju daripada Max Impact. Okay. Max Impact. Okay. Max Impact. In fact baja repellent organik. Dia jenis baja baja jenis baja organik lah, okey. So yang ini dalam dia punya Max Impact ni ada 3 jenis eh. Dia ada yang nombor dia 45, 47, 43, okey. Kalau yang 47 ni organic fast growing plus green formula, maknanya kalau you all ambil nombor kod yang 45 ni dia untuk daun, okey. Untuk maksimum kita punya pemasaran daun macam sesuai untuk pokok-pokok buah, pokok buah pula, pokok yang sayur-sayur, pokok yang nak daun eh, pokok pada daun eh. Kemudian tu yang 47, okey. Kalau yang ni 47. 47 ni organic fast flowering formula. Baja organik cepat berbunga. Okey, kami ambil 47 ni sebabnya yang 45 tu dah habis. Yang 45 dah habis jadi 47. Tapi 47 pun tak apalah eh. Boleh je untuk guna. Lepas tu kalau 43 ni boleh fokus untuk tanaman berbuah lah. Fruiting formula, maknanya baja organik cepat berbuah. Kan kalau kita belajar pasal baja, kita ada NPK. Maksudnya N untuk nitrogen, P untuk phosphorus, K untuk kalium. So kalau N tu nitrogen untuk daun-daun, P phosphorus tu untuk akar, penumbuhan dalam tu untuk penyerapan nutrien semua. Sebenarnya K tu kalium untuk macam bunga, buah apa semualah kalau gitulah. So kalau yang ini dia fokus untuk berbunga lah. So dekat belakang ni pun okey. Yang dia punya special ni Kak Mi tertarik nak ambil sebab dia ionized nano fertilizer. Maksudnya dia punya compartment tu memang particular dia memang kecil-kecil sangatlah. Dia punya macam kalau kita letak nano kan, dia punya molekul dia telah kecil. So jadi senang untuk pokok tu serap eh. Kemudian tu apa yang bagus lagi, dia organik. Kemudian tu dia all in one. Okey, all in one dekat sini dia ada 2 million EM per gram. Maksudnya setiap 1 gram tu ada 2 million bakteria EM ataupun effective microorganisma. Effective microorganisma ni bagus untuk pokok kita, bagus untuk memperbaiki susu tanah, untuk mensihatkan pokok. Jadi pokok akan cepat serap nutrisi tu lagi bagus sebab ada EM ni eh. Okey, lepas tu dia ada organic pest repellent. Maksudnya dia ada macam organic pest repellent ni macam ada macam yang untuk halang serangga secara semula jadilah. Dia ada siap-siap dekat sini kan. Kemudian tu complete trace element. Complete trace element tu macam contohnya macam contohnya NPK, nitrogen, phosphorus dengan kalium. Lepas tu dia punya baja TE ni, trace element ni, maksudnya dia macam Kak Mi, kalau Kak Mi kan, Kak Mi panggil macam multivitamin lah untuk dia. Kalau macam kita makan nasi macam tu, lepas tu kita pun ambil juga buah-buahan untuk dapatkan vitamin-vitamin macam tu juga. Pokok dia pun nak dalam struktur tanah tu dia ada macam nitrogen, phosphorus, kalium, tapi dia juga ada vitamin lain. Vitamin trace element ni macam borus, klorin, yang sumber yang kecil dalam tanah tu dia ada sumber yang kecil saja. Macam tu juga badan kita, contoh badan kita, kita makan kan yang apa ni, macam kita perlukan karbohidrat, protein, apa ni, apa lagi kita perlukan badan kita. Lepas tu kita pun ambil juga sedikit vitamin daripada buah-buahan, daripada makanan kita. Kita kena ambil juga vitamin. Macam tu juga dekat baju ni dia dah siap-siap letak TE. Sebab tu dia bagus, okey. Kemudian tu dia ada rooting nutrient untuk pertumbuhan akar pun dia dah ada siap-siap lah. So baguslah kalau kita beli benda ni. Lepas tu dia punya harga pun 1 kilo RM20 something. Tak mahal sangatlah.
Lepas tu kita tengok bahan-bahan dia pun dia mengandungi NPK, NPK. Okey, yang nitrogen, fosfor tu dan kalium, lepas tu amino acid, humic acid, trace element lah. Trace element tu macam vitamin lah, kita panggil senang. Tak payah fikir banyak-banyak, macam vitamin, multivitamin lah, macam tu lah yang kecil-kecil tu. Berbagai vitamin, berbagai trace element lah, okey. Okey, lepas tu ada micronutrient and organic matter, okey. Lepas tu kalau you nak tahu kan, dia kan dia buat daripada bahan-bahan terbuang yang kita panggil daripada Japanese technology, okey. Bokashi kan, bokashi ni kan popular, bokashi, bokashi yang baja yang daripada Jepun memang sangat berkualiti eh. Kemudian tu dia ada tulis juga yang dalam bahasa Melayu kan, bahan kita semula macam you pernah tengok kan, ada dengar-dengar baja kacang soya lah, apa tu, sisa kopi, sisa tebu dan lain-lain, acid humic ataupun humic acid lah, okay, trace element, effective micro EM dan routine nutrition. Okey, kalau you all kan pakai benda ni kan, you tak payahlah nak beli lah. Sekejap-sekejap baja baja yang soya lah, baja ikan lah, macam-macam baja. So kita guna baja ni saja, senang. So lagi pun dia organik. Okey, kalau letak macam terlebih sikit pun tak ada masalah. Okey. So dia tak akan membakar pokok sebab dia baja organik. So nanti you all boleh beli. Okey, baja Max Impact ni. Okey, boleh dapatkan dekat Shopee eh. Kami beli ni dekat Shopee je, murah eh. Okey, tu saja. Kalau apa-apa you all rasa nak tanya lagi, nanti boleh tanya. Okey, bye.